Hai, ini kawan saya. Hari ni kami nak cerita pasal kebersihan. Awak tahu tak, kalau awak bersin ni ada 20,000 air liur yang akan keluar dari mulut awak. Awak bayangkan kalaulah air liur awak itu kena dekat muka saya, kena dekat hidung saya, kena dekat mulut saya, macam mana? Dan kalau saya pegang permukaan yang telah pun awak bersin tadi, Halo? Hei, kuman. Ini juga akan merebakkan kuman ke dalam badan saya. Okey, macam ni. Jadi, kita ada 3 cara macam mana kita nak cegah kuman ni daripada penyakit. Pertama, bersin, tutup mulut, tutup hidung dengan tisu. Bagus. Kedua, buang dalam tong sampah. Bagus. Ketiga, basuh tangan menggunakan sabun sampai bersih. Dengan itu kita boleh mengelakkan penyakit-penyakit seperti sesama, influenza A, contohnya H1N1, SARS, penyakit tangan, kaki, mulut dan banyak lagi penyakit-penyakit yang kita boleh hindarkan. Selain itu juga kita kena guna pembasmi kuman untuk membersihkan kuman-kuman di dalam rumah anda. Apa lagi? Kemasan rumah. Alah, kesiannya. Pasti awak dah terkena bersin depan muka macam ni. Ataupun awak dah tersentuh permukaan yang dah terkena kuman. Okeylah. Kalau anda tak mahu rakan anda ataupun keluarga anda terkena penyakit ataupun sakit, jom kita sama-sama basmi kuman di rumah anda. Jom! Sayangi keluarga anda. Basmi kuman di rumah.